E. Apple. E, E. Apple. B. Baby. B, B. Baby. C. Cup. C, C. Cup. D. Duck. D, D. Duck. E. Elephant. E, E. Elephant. F. Frog. F, F. Frog. G. Girl. G, G. Girl. H. Hen. H, H. Hen. I. Ice cream. E, E. Ice cream. J. Jellyfish. J, J. Jellyfish. K. Kite. K, K. Kite. L. Lion. L, L. Lion. M. Mouse. M, M. Mouse. N. Notebook. N, N. Notebook. O. Owl. O, O. Owl. P. Pencil. P, P. Pencil. Q. Quail. K, K. Quail. R. Rabbit. R, R. Rabbit. S. Sunflower. S, S. Sunflower. T. Tree. T, T. Tree. Zoo. Umbrella. Umbrella. V. Falcon. V, V. Falcon. W. Worm. V, V. Worm. X. X-ray. Z, Z. X-ray. Y. Jog. J, J. Jog. Z. Zip. Z, Z. Zip.